Baik, perkembangan Bursa Malaysia. Bursa Malaysia dibuka lebih rendah menjejaki penyusutan di Wall Street Jumaat lalu disebabkan kebimbangan berhubung tinjauan pertumbuhan global yang mana ini memberi kesan kepada permintaan saham tempatan pagi ini. Sehingga 12.30 minit tengah hari tadi, penanda aras utama indeks FTSE Bursa Malaysia FBM KLCI susut 5.36 mata kepada 1,690.52 mata daripada 1,695.88 mata penutup Jumaat. Antara saham aktif, Orion IXL Berhad turun 1 sen kepada 10.5 sen, JAX Resources turun setengah sen menjadi 2.5 sen dan MyEG naik 1 sen kepada RM1.13 sen. Saham yang mencatat keuntungan tertinggi antaranya Air Asia menokok 19 sen kepada RM3.08 dan United Plantation naik 18 sen menjadi RM27.